Dengan syaratnya Imam Abu Daud Meriwayatkan daripada Aisyah katanya Kami Mengucapkan talbiah Untuk mengerjakan haji Jadi <coughs> kami kata Labbaik kami hajin Waktu orang panggil talbiah Orang panggil ihlal boleh berlaku Sehinggalah apabila kami berada di sarif Saya datang bulan Lepas tu Rasulullah SAW masuk menemui saya yang ini masuk ke tempat saya lah. saya ketika itu sedang menangis beliau bertanya apakah yang menyebabkan kau menangis hai Aisyah saya saya menceritakan saya datang bulan alangkah baiknya kalau saya tak datang mengerjakan haji pun faqala lantas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda subhanallah itu kan Sesuatu yang telah ditetapkan oleh Allah Kepada anak-anak perempuan Adam Fakarlah Lalu ha, Lepas itu pula beliau bersabda Unsuki al kullaha Lakukanlah ibadat haji Semua sekali Cuma Jangan bertawaf di Baitullah Cuma engkau tidak boleh bertawaf Ha? di Baitullah. Hmm. Ataupun hak lain rekah lagi kalau terjemah rekah lagi lakukanlah semua ibadat haji selain daripada bertawaf di Baitullah. Apabila kami masuk ke Mekah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda sesiapa yang hendak menjadikannya umrah bolehlah dia jadikannya umrah kecuali Orang yang ada bersamanya hadiu binatang kurban. Qalat Aisyah berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyembelih untuk ataupun bagi pihak isteri-isterinya lembu pada hari nahar. Bila tiba malam batha, Aisyah suci ini yani daripada uh, apa ni? Haid. Hey. Qalat kata Aisyah, "Ya Rasulullah, Adakah sahabat-sahabat saya Kawan-kawan saya Teman-teman wanita saya Yang lain pulang Dengan Sempurna mengerjakan haji dan umrah Dan saya pula Pulang dengan hanya mengerjakan haji Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pun Menyuruh Abdul Rahman bin Abi Bakar Supaya bawa dia pergi ke Tanaim Lalu dia mengucapkan talbiah uh, untuk melakukan umrah pula. Dia tu siapa? Aisyah lah. Ha, kita tengok semula. <tuh> Ini bab tentang ifrat haji. Imam Abu Daud dia buat bab suku-suku, bab haji qiran, haji gapau tu kemudian. Hmm. <tuh> mula-mula dia sebut ifrat haji. Ataupun haji Ifrat Melakukan, mengerjakan haji ifrat Asal makna dia Mengifratkan haji Menunggalkan haji Yang ini mengerjakan haji sahaja Itu makna ifrat uh, uh, Haji itu Daripada fard Tak apalah <tuh. tuh>. Uh, di sini rasanya baru ni sudah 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 sentuh dah sikit sebanyak tentang apa yang berlaku khilaf ni antara ulama ni ada yang mengatakan haji Goni lebih afdal haji ifrad ada yang mengatakan haji tamattu lebih afdal ada yang mengatakan haji qiran lebih afdal pasal apa berlaku khilaf lagu tu jawabnya baru ni sudah disebut dah sebab nabi SAW buat haji sekali je ya. Buat haji sekali Lepas tu hak sekali tu pula Masing-masing royak seperti hak dia Tahu Atas dasar tu lah yang jadi khilaf itu. Ada orang yang pegang dengan ni Ada orang yang pegang dengan ni masing-masing hmm. Tetapi eh, Imam Malik dan Imam Syafi'i Walaupun Imam Syafi'i ada juga pendapat yang lain lagi eh, Dua lagi tu dia ada juga Tapi hak masyhurnya lebih kuatnya ialah Nabi SAW telah melakukan haji ifrah Sebab itulah dia kata, mereka kata haji ifrah itu paling afdal Sebab Nabi SAW sendiri melakukan haji ifrah Buktinya ah, Kita tengok sini Mak Nabi Abdullah bin Maslamah Meriwayatkan daripada Malik Daripada Abdul Rahman bin Al-Qasim Daripada ayahnya Yang Qasim bin Muhammad bin Abi Bak, Cucu Zainal Bakar Daripada Aisyah daripada Aisyah ha, ini cucu sedara bahawa Rasulullah SAW afradal hajjah telah mengifratkan haji yang ini Nabi SAW telah mengerjakan haji ifrat itu tu dah dalil dia walaupun ada kita kata seterah ni hadis tapi masih lagi ada khilaf jadi kita tak boleh pelekeh orang lain Tak boleh kata orang lain tak pandai Orang pandai-pandai belakang Pandai-pandai belakang Ima-ima besar belakang hmm. Lepas tu, kalau kita kat Buisa hadis tu, pakai rebuh situ je Habis kira-kira lah Kat tangan ha, Tidak begitu hmm. Orang yang buat kajian ha, Tidak begitu, contohnya Ima-ima besar tu lah ha, Kita tengok sini, kita tengok sini dalam syarah Sebab oleh kerana dalam syarah ni ada Apa ni Syekh Khalil Ahmad Ambil daripada Imam Nawawi Qalan Nawawi Kata dia Imam Nawawi berkata Adapun haji Nabi SAW Wasallam selalu selalulah Mereka berselisih pendapat Berbeza pendapat tentangnya Adakah Nabi SAW mufridan Mufrid Maknanya orang yang melakukan haji ifrat Atau mutamati'an atau dia melakukan haji tamattu mutamattir au qarinan atau dia melakukan haji qiran orang panggil qarin orang yang melakukan haji qiran itu orang panggil qarin wa hiya thalathatu aqwal lil ulama ini tiga pendapat ulama kata dia mengikut mazhab mereka yang sudah disebutkan sebelum ini masing-masing mentarjihkan hadis mengikut cara dialah dan mendakwa bahawa Haji Nabi SAW Alaihi Wasallam orang, orang mazhab dia kata tu lah Kalau orang, -orang mazhab Hanafi kat Dia kata Nabi SAW melakukan haji Tidak Orang, -orang mazhab Syafi'i kat Dia kata Nabi SAW melakukan haji Ifrat Pasal apa tu Iman dia kata lagu tu Orang, -orang mazhab Hanbali kata Nabi SAW Wasallam eh, Melakukan haji tamat tu hmm? Ada yang mengatakan dok dok tidak lagu tu Sepertinya kita sudah bicara dah baru ni. Tak apalah tapi sekurang-kurangnya Nabi sallallahu alaihi wasallam kata mana molek dia demo buat kita suruh. Eh? Buat umrah dulu, lepas tu buka ihram, buat haji pula lepas pada tu. Kalau tidak sabit aku bawa binatang haji ni aku pun nak buat lagu tu juga. Tapi aku terhalang sebab aku ada. Ha kata dia dia nak tu. Ha dia nak lagu tu. Walaupun dia tak buat. Tapi hak lah yang terbaik. Orang panggil sunnah Tamanna'iyah sunnah tamanna'i iya sunnah Nabi juga Nabi tak buat tapi dia nak dia nak sangat dia kata kalau tidak sabit tu di tempat yang lain dia kata kalau aku tahu barang akan datang supaya aku tahu barang yang lepas nescaya aku tak bawa binatang kurban ni sekali buat tak bawa supaya boleh buat supaya kamu buat Itulah. Ha. supaya boleh buat supaya kamu buat yang ni haji tamatuk lah Nabi bercita-cita sangat tamanna'i Taman taman ni ni bahasa Arab. Nak no, tapi tak boleh benda tu tak boleh. Tak ada arah lah. Ha gitu mah tu makna mestilah benda tu boleh. Ha dia pakai hak tu pada dia, dia sudah ada sunnah tamannaiyah. Walaupun tidak ada sunnah eh dalam bentuk af'al perbuatan fi'il Nabi sallallahu alaihi wasallam tapi tamanna tu ada. Cukup buat tu lebih afdal. Hmm. Dia dia kata gitulah. Tak apa, kita tengok Pak Imam Nawawi kata was sahih ha ni kata imam nawawi hak betulnya kata dia iaitu nabi SAW alaihi mula wasallam mula-mula mufridan melakukan haji ifrad thumma ahrama bil umrah lepas pada tu dia ihram umrah selepas itu wa adkhalaha ala al haj dan dimasukkannya umrah itu ke dalam haji fasara qarinan dengan itu dia menjadi qarin nah ha. yakni dia melakukan haji qiran Ya orang yang melakukan orang yang kata Nabi SAW alaihi wasallam melakukan haji qiran betul juga kata dia. Orang yang orang yang kata Nabi SAW alaihi wasallam melakukan haji ifrad betul juga. Kalau kata betul haji ifrad di peringkat awal. Tapi di peringkat akhir lepas pada tu ha, dia buat umrah pula selepas pada tu ini jadi kiran lah. Betul juga. Ha dia orang Lepas tu dia kata ha hmm. uh, Ulama khilaf tentang hak tiga ni. Hak mana lebih afdal? فقال الشافعي ومالك وكثيرون شافعي مالك لا مالك لاقي افضل افراء نبص لبعتو لفتو تبتو قراء وقال احمد واخرون افضلها التبتع هو افضل تبتع وقال ابو حنيفه واخرون افضلها القران قران Hak dua mazhab ni juga merupakan dua kaul yang lain bagi Imam Syafi'i. Imam Syafi'i juga ada mengatakan tamattu' lebih afdal. Imam Syafi'i juga ada mengatakan Qiran lebih afdal. Tetapi pendapat itu tidak masyhur. Hak masyhurnya dalam mazhab Syafi'i ifra'. Hmm. Ah, gitulah. Hak bawah ni pun lebih kuat lagu tu juga. Lebih kurang lah. cuma dia royak dalam kitab ni, dalam kitab ni tu ja. Ya. Hmm. Hmm. Itulah. Hmm. Ah. Uh. sahih. Hak sahihnya kata dia. Iaitu melebihkan ifrat. Hak tu. Kemudian tabattu'. Kemudian qiran intah Yang ini mengikut mazhab syafi'i oh, Pendapat dia yang terpilih lagu tu. Habib, hak oh, Imam Nawawi kata. Qultu, tu ah, kata Sheikh Khalil Ahmad. Dia tak sedap duduk. Hmm. Pasal orang lain royat dah. Pendapat dia ada ah, ndak royat dia. Berdua. Wa afdaluha 'inda al-Hanafiyyah al-qiran. Thumma at-tabattu', thumma al-ifrah. Ah, Apa yang afdalnya qiran? kalau mengikut ulama Hanafi lepas tu tamat tu nombor dua ifraq tu hak tu kata nombor satu ni jadi jatuh nombor tiga jatuh nombor tiga di sisi dia je. thumma qawluhu lepas tu hak Aisyah kata ni afradal hajja lagu mana nak jawab tidak kau eh, tu Nabi SAW melakukan haji ifraq tu dia nak jawab mana ha, tu dia kata afrad al-hajjah eh ha? ah ha. al-muhaqqiqun qalu ha. ulama' muhaqiqin kata fi nusukihi sallallahu alaihi wasallam innahu al-qiran berhubung dengan ibadat nabi buat sekali tu qiran kata dia sebab apa sahih riwayat daripada 12 orang, -orang sahabat ha. yang mana tidak boleh ditakwil tidak boleh ditakwil jelas menunjukkan Nabi SAW ni melakukan haji qiran ha, hak itu ha Hanafi lepas dia sebut Ibnu Hazam Az-Zahiri ha, dia seorang tokoh ulama dalam bahasa Zahiri dia kata dalam kitab dia haji Wadak dia pun sebut satu-satu hadis yang menunjukkan dia juga walaupun dia Zahiri dia kata Nabi SAW melakukan haji qiran Qalu mereka kata wa bihi yahsulul jam'u bainal ahadithil bab. Kalau kita kata Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan haji qiran maka boleh jamak. Semua hadis itu boleh dikompromikan. Tidak akan terjadi nampak bercanggah. Tapi kalau kita ambil pendapat lain, kalau kita kata Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan haji ifra, dia akan bercanggah pula dengan hadis lain yang menunjukkan dia melakukan haji qiran. Setengah-setengah hadis tu zahirnya nampak macam dia melakukan haji tak matuk. Sehingga ada yang mengatakan Nabi SAW melakukan haji tak matuk. Ha. Dah begitulah. Tapi kalau kita kata Nabi SAW melakukan haji qiran, boleh selesai semua. Boleh terima semua hadis. Tapi kalau kita kata mana-mana satu hak lain, kita terpaksa kena tolak mana-mana hadis. Walaupun sahih. Ketepikan daripada kita tak pakai langsung hadis yang sahih baik kita pakai tu satu kaedah kaedah tarjih okay, salah satu kaedah tarjih iaitu kalau hadis ni sahih kita boleh pakai belah kita ambil satu jalan